Tuan-tuan sidan jamaah yang dirahmati Allah. Yang kedua tuan-tuan ni, sebab malam ni insya-Allah kita boleh khatam buku ini. Yang kedua, kita berdakwah agar orang lain mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tunjukkan jalan yang benar, kemudian orang mengikuti kita. Menyebabkan tuan-tuan sidan jamaah yang dirahmati Allah, Allah kurniakan pahala kepada kita berterusan selagi mana orang yang kita ajar itu melaksanakan ibadat pada Allah seperti mana yang kita tunjukkan pada dia. Tuan-tuan sidang jamaah yang dirahmati Allah, kadang-kadang menunjukkan jalan yang benar ini tidak semestinya kita jadi ustaz penceramah. Kadang-kadang AJK tuan-tuan, AJK masjid dan surau yang merancang mengadakan program majlis ilmu tuan-tuan ni, mudah-mudahan dia juga mendapat ganjaran ini. Dia yang rekomenkan, dia yang bawa ustaz, dia yang panggil ustaz, dia yang merancang mengadakan majlis-majlis ilmu, maka tuan-tuan ni, majlis ilmu tu dapat diadakan, maka dia juga tuan-tuan orang yang menunjukkan kepada kebenaran. Tapi saya minta AJK masjid, AJK surau, jangan apa nama gelojoh. Gelojoh ni ada setengah-setengah masjid yang pengalaman tempat saya mengajar tuan-tuan. Kadang-kadang kita nampak dia bila bawa ustaz yang apa nama, dia nak manusia berubah waktu tu juga. Tuan-tuan, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Ingat tuan-tuan, Allah tegur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa manusia tak boleh bagi hidayah pada manusia yang lain. Yang boleh bagi hidayah pada manusia siapa tuan-tuan? Allah. Cuma kita rancangkan, kita usahakan tuan-tuan. Yang boleh menyebabkan orang tu dapat hidayah Allah sahaja tuan-tuan. Nah, tapi mungkin dengan sebab rancangan kita, program yang kita adakan tuan-tuan ni, menyebabkan tuan-tuan di kalangan kita mendapat hidayah Allah Azza wa Jalla. Memang betul tuan-tuan ni, kalau kita telitikan, ada setengah orang sekali dengar, sekali duduk dalam majlis ilmu, terus dapat, terus apa nama, mendapat hidayah Allah ataupun dapat melaksanakan ibadat. Tapi ada setengah orang berpuluh kali, bahkan tuan-tuan beratus kali. Nah, mungkin ada yang sampai tahap beribu kali baru boleh buat tuan-tuan. Nah, sebab tuan-tuan ni, taufik dan hidayah adalah milik Allah. Allah akan bagi pada sesiapa yang dia kehendaki. Tapi janganlah pula tuan-tuan, bila saya sebut macam tu, duduk dalam majlis ilmu pun tak dapat hidayah, tak payah datang macam tu. Dah tuan-tuan, tak datang memang confirm tak dapat hidayah Allah. Nah, tak dapat ilmu tuan-tuan. Tapi kalau kita datang, sekurang-kurangnya sedikit sebanyak tuan-tuan ni boleh memberi pengajaran kepada kita. Sebab tu dalam Islam sebenarnya dianjurkan pada kita, bila kita dengar ilmu, bagus kita sampaikan pada orang lain. Ha? Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah, ada satu masjid saya mengajar tuan-tuan buku ni ke? Ada tuan-tuan ni, lepas saya mengajar saja, ada orang hantar siap gambar saya lah. Tuan-tuan ni, dia hantar semua satu-satu perkataan saya sebut dalam kuliah tu, dia tulis. Oh, saya kata memang cekap betul. Tuan-tuan ni, kalau tuan-tuan lepas kuliah tuan-tuan tanya saya, yang ustaz sebut tadi apa, saya dah tak ingat. Saya pun tak ingat tuan-tuan. Kadang-kadang lah, kadang-kadang ada pak-pak tertentu, kadang-kadang kita sebut, kadang-kadang kita sendiri pun tak ingat tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah, yang ketiga tuan-tuan ni, saya ulang balik tuan-tuan, mendidik anak agar menjadi anak yang saleh, yang dapat mendoakan kita selepas kematian kita khususnya. Nah, yang keempat, mengkaji ilmu. Apa makna mengkaji? Menuntut ilmu, mempelajari ilmu. Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah, alangkah beruntungnya tuan-tuan, Allah pilih tuan-tuan, mudah-mudahan termasuk saya sendiri, Allah permudahkan kita untuk senantiasa hadir dalam majlis ilmu. Nah, amin ya rabbal alamin. Sebab Nabi kata, siapa yang selalu hadir dalam majlis ilmu, dia akan masuk syurga. Sebab tu tuan-tuan ni, kalau saya pergi mana-mana tuan-tuan, saya tidak nak cepat lah tuan-tuan ni, kalau ada majlis ilmu walaupun sedikit,
Tuan-tuan ni, tu yang kadang-kadang penama bayan tabligh pun saya duduk tuan-tuan, sebab itu dikira majlis memperingati Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Duduk tuan-tuan, lepas tu dia hantar buku, tulis nama. Ha, kita tak tulis tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Sebab kalau tulis saja-saja tak jadi tuan-tuan, tulis betul-betul nak pergi. Nah. Ha, insya-Allah insya-Allah dia kata tuan-tuan. Yang kelima tuan-tuan ni berdoa untuk saudaranya sesama muslim dan beristighfar untuk mereka. Ini amalan yang sangat bagus untuk kita amalkan dalam hidup kita tuan-tuan. Doa sesama muslim tuan-tuan. Kita minta ampun kepada saudara-saudara kita. Yang paling bagus kita doakan kepada sesama muslim dalam keadaan dia tak tahu kita doakan pada dia. Oh tuan-tuan paling bagus. Nah, tuan-tuan dia tak tahu, kita pun bagi tahu pula. Tak jadilah tuan-tuan. Nah, saya tiap-tiap malam doa pada kamu. Nah. Okey. Setiap usaha sulit. Tuan-tuan. Nah, jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Setiap usaha sulit tuan-tuan ya. Tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Tuan-tuan ya. Sebab tu khatib pada hari Jumaat untung. Kan ada dalam khutbah kedua dia kata apa? Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nah. Ha, jadi tuan-tuan, ya Allah ampunilah orang Islam lelaki dan juga perempuan. Ya Allah ampunilah orang mukmin laki-laki dan juga perempuan. Sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Yang masih hidup, yang telah meninggal dunia. Berapa ramai tuan-tuan orang Islam? Berapa ramai orang mukmin tuan-tuan? Dan kata Nabi dalam hadis yang kita bincangkan dalam buku ni, Nabi kata satu orang mukmin yang kita doakan keampunan pada dia, kebaikan pada dia, tuan-tuan Allah tulis satu kebaikan untuk kita. Tuan-tuan berapa juta, berapa bilion tuan-tuan orang Islam? Sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal.